Ya, tuh dah. Master kita mendapat menarik ikan sebarau. Ha? Ini. Oh, tarik-tarik tepi. Full kasar-kasar. Kasar-kasar. Ha? So. Okey. Tadi kot dia ambil ni. Tak apa. Ah, tarik-tarik. Baik. Tu dia, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes, yes, yes. Terlepas. Berapa kilo kah itu? Yes, yes. Rok baru bang, sailang. Rok baru, baru pakai. Alhamdulillah. Yes. Jun. Yes. Ya, terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Ya.